Iman. Amin. Weh, jom pergi kedai. Kedai. Aku nak beli makanan lah, Man. Boleh tak? Mana boleh keluar ada orang? Kan PKP ni. Kau ni mesti tak tengok TV kan? Ataupun kau tak cakna langsung negara kita ni apa yang berlaku sekarang ni? Benda yang tak cakna je. Dah boleh lah sekarang pergi kedai berdua dengan kau ni. Takkan itu pun tak tahu. Oh, iya ke? Haa, boleh lah. Jom. Jom. Tak sabar lah, Man. Nak pergi kedai ni. Let's go! Nombor lagi sampai ni. Kau keluar ni nak beli barang, nak beli barang apa ni? Aku nak beli roti dengan cheese lah. Lah, kenapa tak naik motor je tadi? Weh, motor panas kot ni. Ada aircon sedap sikit naik kereta. Yelah, apa-apa. Eh, jap. Kau punya kereta ni tak ada radio ke? Mana ada kereta yang tak ada radio? Habis tu? Tu. Buka je lah. Haa, tu tanya sebab tak buka kan? Sina. Dan bila kau hadir bagai satu misteri, gelapkan diriku bagai surat di jambi. Lagu lain lah. Tak payah kan? Best juga lagu Terima Kasih ni. Lagu apa yang? Yelah juga Justin Bieber. I know you love me, I know you care. You shout me now, you tell me there. You are my love, you are my heart, and we will never, never, never be apart. Lain lagi. Melodi ya. Bertambah cahaya hidupku. Kau janji kau sumpah setia, walaupun ribut melanda. وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. Eh, ya, ini sama lah. Jika rujuk. Sampai dah. Jom beli makanan. Eh, tapi sebelum tu pakai mask dulu. Ah, tegak.